dekat sini, dekat bahagian bakar-bakar, kita ada kambing bakar, lepas tu kita ada daging bakar, ayam bakar. Pada masa sama kita ada seafood-seafood bakar, termasuklah otak-otak di sini. Lepas tu kita ada sate dan kita ada goreng-goreng lagi. Lain tak bukanlah kita ada char kway teow special. Ini kita punya signature. Tuan-puan tidak akan menyesal bila datang berbuka puasa di TICC. Hai, saya Ben Syahri dari blog bennasyahri.com. Sekarang saya berada di PICC. Apa boleh saya buat di sini? Tunggu selepas ini. Hai, saya Rolly daripada blog bennasyahri.com.